Okey, sekarang kita nak lihat kepada one way selection. Contohnya di sini, katakan kita adalah ada satu bank, okey, yang mana bank ini nak memberitahu kepada pelanggan, okey, dia nak notice customer jika baki account, okey, jika baki account tersebut berada pada ataupun berada di bawah baki minimum lah kan. Maksudnya bila dah minimum dah sampai ke tahap contohnya RM10, okay, maka bank tu akan notify lah customer tersebut, okay, dia akan bagi tahulah. Okay, tapi kalau lah account ataupun balance pada customer tersebut melebihi daripada baki minimum, tak ada apa-apa akan dilakukan, dia tak akan notify apa-apa lah, maksudnya everything is okay, that's why they just keep silent. Okay, jadi di sini bila ada perkara ataupun situasi seperti ini, maka ini melibatkan apa yang dipanggil sebagai one way selection, iaitu kalau ada kita akan bagi tahu, kalau tak ada kita senyap, bukan macam tu lah. Okay, jadinya one way selection di sini boleh digunakan dalam C++, okay, dengan menggunakan apa yang dipanggil sebagai if statement. Okay, sintaksnya ataupun kita kata grammar kan untuk one way selection ni ataupun if statement ni adalah simple if something, expression, logical expression sebagai contoh, kemudian statement. Okay, jadi di sini if adalah reserve keyword yang kita tak boleh gunakan untuk identifier dan sebagainya, dan dia adalah compulsory, wajib. Kemudian expression di sini, okay, juga dipanggil sebagai decision maker, dia menentukan sama ada statement di sini akan execute atau tak. Okay, the parenthesis, okay, sini ataupun bracket adalah wajib juga, kena ada. Okay, jadi bagaimana mekanisme kepada if statement ini ataupun one way selection ini adalah bila expression di sini is true, kita tahu tadi, kita dah tengok macam mana suatu expression boleh jadi true atau false. Okey, di sini kalau true maka statement di sini akan execute. Okey, kalau false maka the statement will be ignored, akan diabaikan, ataupun the statement does not execute, and the computer goes on to the next line of code in the program lah. Maksudnya dia akan terus keep statement di sini dan dia akan terus baca baris-baris di bawah, apa-apa sajalah. Kalau return 0 lah. Okay, kalau ada program yang lain dia akan baca. Okay, the flow of the execution of the if statement ataupun one way selection adalah seperti berikut. Macam saya terangkan tadi, kalau expression true maka dia akan pergi pada statement, maksudnya statement execute dan terus pergi terus habis lah. Okay, sehingga dia akan terus habis di sini, akan pergi pada baris yang lain. Tapi katalah false, maka katalah expression adalah false, maka kod kita ataupun program kita akan terus pergi pada baris yang seterusnya, maksudnya dia tak pergi pada statement. Okay, ini apa yang digambarkan dalam kita punya flowchart di sini lah. Okay, kita boleh tengok contoh. Okay, contoh yang agak simple di sini. Sebenarnya saya letak dalam kod di sini. Okay, ini adalah saya punya code blocks. Okay, kita takrifkan dua pembeli ubah, iaitu if score ataupun dengan kata lain average score, iaitu 60, dan kemudian satu lagi pembeli ubah jenis yang sama, iaitu jenis double, your score. Okay, jadinya kemudian kita akan see out what is your score in the C++ exam sebagai contoh, dan kemudian kita ada in, yang bermaksud kita perlu tulis berapa skor kita pada kita punya black screen kita ataupun kita punya konsol. Kemudian apa yang akan dibuat pada baris 9 adalah dia akan bandingkan your score ni apa yang kita akan type nanti dengan average score, iaitu 60 di sini. Kalau lebih besar ataupun sama dengan, maka dia akan, program kita akan see out, akan print on screen
congratulations, excellente, kan? Buat bolehlah nak tulis apa-apa yang awak nak. Okey, tapi katalah your score lebih kecil daripada F score, maka tak ada apa-apa yang berlaku. Kenapa tak ada apa-apa yang berlaku? Sebab tak ada apa-apa condition yang kita letakkan di sini. Kita cuma condition kita hanyalah kalau lebih besar maka see out, kalau lebih kecil tak ada apa-apa, kan? So kalau lebih kecil maka di sini tak akan execute. Okey, maka program kita akan terus baca yang di bawah ni. Okey, thanks for entering your score. Thanks for entering your score akan dibaca, tidak kisahlah sama ada di sini true or false, sebab dia berada di luar if statement, kan? Yang berada dalam if statement hanyalah di sini. Okey, yang kita indent, kita masukkan ke dalam sedikit tu, kan? Okey, hanya ini sahaja yang bergantung kepada result ataupun true or false of the expression. Yang sini sama ada betul atau tak, dia tak affected lah, okay? Tak dapat kesan pun. Okay, jadi kita boleh run, kita compile dulu, okay, tak ada masalah, dan kita run. Okay, what is your score in the C++ exam? Okay, as expected, ini akan keluar. Kemudian kita akan type. Setelah saya type apa-apa, nilai double pun ataupun integer pun tak apa, sebab kita punya pengumpulan ubah adalah double. Saya type 63 dan saya enter. Bila saya enter, 63 akan disimpan dalam your score. Jadinya pembandingan boleh dibuat. Okey, 63. Okey, di sini kita tengok 63 lebih besar daripada 60, kan? Di sini jadi true. Maka that's why kita boleh nampak congratulations, excellente kat sini lah, kan? Okey, kemudian thanks for entering your score. Maksudnya bila dia dah see out, kita punya if statement telah tamat. Maka baris-baris seterusnya akan terus dibaca, iaitu baris 12 dan seterusnya baris ke, di sini saya accidentally saya telah skip beberapa baris, tapi tak apa, kan? Program kita akan baca return 0. Okey, katakan kita try satu lagi, saya run, kan? So what is your score? Saya masukkan nilai yang kurang pula daripada average score. Saya masukkan katalah 55. Saya type 55, saya enter. 55 akan disimpan dalam your score. Kemudian your 55 akan dibandingkan. Adakah 55 lebih besar ataupun sama dengan 60? Kita bandingkan. Jadinya kita tahu 55 lebih kecil. Maka bila lebih kecil, okay, statement ni akan jadi false. Okay, bila false, baris nombor 10 tak akan dibaca. Okay, that's why di sini kita terus dapat thanks for entering your score. Okay, jadinya bila false, tiada pembacaan di sini, maka tiada see out dan kod kita akan terus baca baris-baris seterusnya yang tidak berkaitan dengan if statement ni, iaitu baris nombor 12 dan sampai habislah. Okay, kemudian kita boleh tengok lagi ada beberapa contoh lagi. Okey, di sini tadi kita masukkan markah. Okey, sekarang kita boleh tengok pula kalau kita gunakan karakter. Ya, 59 60. Okey, di sini lebih kurang sama, tapi sekarang saya ada your grade. Hanya satu saja pembalik ubah. Okey, your grade adalah jenis char. Okey, jadi dia expect kita untuk simpan char lah, karakter lah dalam your grade. Kemudian dia akan see out ataupun program kita akan see out what is your grade in the C++ exam, dan kita akan type satu A sampai Z lah, sebelum kita lah nak type apa pun, dan apa yang kita type akan disimpan dalam your grade. Kemudian akan berlaku perbandingan, bukan perbandingan lah, maka di sini kita gunakan apa yang dipanggil sebagai equal to operator. Tadi kita ada, kalau saya bandingkan dengan kod tadi, kod nombor 59, kita ada greater than or equal to. Okey, tapi di sini kita gunakan equals to.
Okey, jadinya ini bermaksud dia akan lihat, okey, your grade yang kita masukkan nanti adakah sama dengan A. Kalau sama dengan A, maka baris 10 akan execute. Okey, kalau tidak, kalau B dan sebagainya, baris 10 akan diabaikan dan program kita akan terus baca baris seterusnya yang berada di luar daripada if statement, iaitu baris nombor 11. Thanks for entering your grade. Kita boleh try dulu. Okay, 9, saya compile dulu. Okay, tak ada masalah dan saya run. What is your grade in the C++ exam? Okay, di sini. Dan saya nak type, contohnya saya type A. Okay, bila saya type A, dia akan keluar congratulations, excellent di sini. Sebab apa? Di sini dia bandingkan your grade adalah A. Jadinya A sama dengan A. Betul kan? Jadi true. Okay, bila true, maka dia akan terus execute baris di sini. Okay, tapi katalah saya satu lagi. Okay, katalah saya masukkan contohnya saya masukkan B. Okay, what is your grade in the exam? Saya masukkan B. Kemudian B ni akan disimpan dalam your grade dan dia akan bandingkan. Bukan bandingkan lah, dia akan gunakan operate expression di sini. B sama dengan B sama dengan A. Adakah B sama dengan A? Sudah tentulah false. Mestilah tak sama kan? Maka bila tak sama, kita tak boleh samakan dia. Kalau kita samakan dia, maka dia akan jadi false. Jadi saya enter. Maka baris di sini akan terus diabaikan. Sebab apa? Sebab di sini false. Okey. Dan program kita akan terus pergi pada baris nombor 11. Thanks for entering your grade. Okey, itulah. Okey. Kadang kita boleh tengok contohnya, kadang-kadang orang masukkan huruf besar, kadang-kadang orang masukkan huruf kecil kan. Jadi kita boleh tambah sedikit. Seperti mana dalam kod 61 di sini, kita gunakan apa yang dipanggil sebagai logical operator untuk dan, untuk atau. Okey, maksudnya kalau kita bandingkan, kedua-duanya hanya pada baris 9 saja yang berbeza, yang mana saya tambahkan sikit atau. Okey, atau di sini maksudnya jika orang masuk di sini, katalah ada orang masukkan ataupun user masukkan sama ada A ataupun small a, maka dia akan jadi benar lah kan. Sini jadi benar, sini salah, maka benar atau salah akan masih lagi benar. Okey, kita tengok to run. Okey, what is your grade? Katalah saya masukkan small a, maka your grade adalah small a. Kemudian baris nombor 9, your grade di sini iaitu small a sama dengan A. Jawapannya false, tak sama. Dan your grade iaitu small a sama dengan small a. Jawapannya yes ataupun true. Maka false dengan true, maksud saya false or true akan dapat true. Maka keseluruhan logical expression di sini adalah true. Okey, dan kita boleh maksudnya kemudian program kita akan terus baca baris nombor 10. Congratulations, excellent. Okey, dan gitulah. Kalau saya gunakan capital A pun sama juga, akan keluarkan juga sama. Okey, kalau saya masukkan nombor lain, grade lain, saya masukkan B, small b, okey, dia baris nombor 10 tak akan execute. Okey, kemudian itu saja untuk one way selection. Kita akan tengok two way selection selepas ini.